tahan benar. Hah? Boleh lah Mika. Tanah ke saya ke? Iya. Mana Kak ni? Oh, nyemprot. Oh ya sih. Inilah gawe Bang Am ini. Ngasih na pada itu pula. Patakan. Pada sekolah ngelimbang. Libur akhir pekan deh ya? Libur akhir pekan. Oh, guys, gitu. Inilah cara dia mencari timah. Ah? Mutasin? Apa mutasin? Nasi goreng. Nasi goreng. Mah, Ini. mana? Kuning ini ya. Ada juga. Timah di situ? Tuan. Ada di rumah, ada orang cari. Tak ada. Ada 2 toko dulu, tak tahu mana. Kecil-kecil segila. Kalau dia ada orang nyimpan. Oh itu, nak apa itu? Munasin. Munasin. Oh, nak kuning-kuning gitu ke? 10.000 sikit dah. Boleh lah. 2 toko kejap sekilo. 2 toko. Ada ke mata. Oh, laku nak gitu ke? Ini ya? Bukan dek. Mana? Macam timah-timah tu tapi kuning. Emas dah. Macam emas. Namun di rumah. Namun aku dapat dari. Jerawat itu yang merah. Jerawat yang merah. Empau oh. Ha. Ledah ya? Ledah. Mau tak tahu tak boleh. Selai. Nek memakan Kak Ni suat ya. Dia lah bangan nak ah. Kita menuju KL ni. Itu dia. Tegang ya. Boleh lah. Boleh lah jago dah. Oh ke sini ya. Lebih sih ke? Ini saya patah-patah. Itu garis serupa lah. Boleh oh. Ini garis timah ya. Ini ya kak ya? Ah ini garis saya. Video call. Video call. Bapak garis timah. Banyak ah? Bisa. Bapak Kak ni sampai situ. Garis ah? Iya. Ah, ini ya. Ah, garis timah saja. Nyali am lo madu, aku kasih tahan benar deh berjemur.
Bicara gas, semua terlalu jauh. Bicara gas, semua terlalu jauh. Dia kuda ada kawan itu. Iya. Ketahan amat jago dia. Ngeri oh garis dia. Gabui. Iya. Gabui. Garis juga tapi ya kan. Biar gabui. Tembus. Nyelik dia tu jak keluar ada balik ke. Oh ini kah? Ada cari. Panas. Mampau kelop. Inilah cara dia nimbus. Mama ke sana ya? Bapak, selamat nyuci. Dah. Selamat nimbus lah. Selamat kena jadi lah ya. Nasing ya? Dah. Cepat dah. Bye. Bye. Dadah Iam. Kok gak kelihatan? Mana orangnya? Oh, ternyata itu dia. Udah dulu ya. Saya mau balik. Dadah.